TV KPM. Didik TV KPM. Baik, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Badan Menifam Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Bersama saya pengacara anda, Irfan Syahmi. Baiklah. Kalau sebelum ni Julia ni kasih ni siapa pula kasih? Cuba cerita dekat Irfan ni buku siapa ni? Adakah ini buku-buku anda semua? Tak nak bercakap pula. Apalah ini tak nak bercakap. Baik, untuk hari ini kita sebenarnya akan bersama-sama meneroka apakah program utama dalam Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Tetapi sebelum itu pastinya Irfan akan bersama dengan seorang tenaga pengajar. Jadi siapakah beliau? Apa kita saksikan dulu profil tenaga pengajar kita. Itulah dia profil tenaga pengajar yang akan bersama Irfan hari ini. Jadi kita persilakan Puan Cempaka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Puan? Khabar baik Irfan. Alhamdulillah. Inilah Puan Cempaka yang akan menemani Irfan untuk episod kali ini. Untuk pengenalan Puan, mungkin boleh Puan ceritakan sikit dari segi apa lagi program-program yang ditawarkan dalam Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Terima kasih. Program pendidikan Pandu Puteri terbahagi kepada prinsip asas Pandu Puteri dan skim lencana kecekapan. Skim lencana kecekapan ada 5 elemen dan elemennya adalah seperti berikut. Baik, pertama. Kebudayaan dan kreativiti, cabaran dan kecergasan, sains dan teknologi, ejen perubahan, serta hubungan masyarakat dan family, keluarga. Okey, ada 5 elemen itu. Ya, betul. Bagi saya itu merangkumi semua aspek kehidupan. Betul tak Puan? Ya, betul. Dan dalam 5 elemen tu terdapat lebih daripada 100 lencana yang boleh diusahakan oleh ahli-ahli Pandu Puteri. Baik, ya. 100 lebih lencana, maknanya kalau mereka lakukan aktiviti itu, mereka boleh kumpul lencana tersebut. Ya, betul. Baik, itu dari segi pengenalannya. Jadi seterusnya Puan, silakan. Jadi program pendidikan tersebut disesuaikan dengan kategori umur ahli-ahli Pandu Puteri. Okay. Di mana yang termuda adalah Pandu Puteri Kelip-Kelip. Kelip-Kelip itu umur berapa Puan? 5 hingga 8 tahun. Alah comelnya, 5 hingga 8 tahun itu Kelip-Kelip. Ya. Kalau selepas itu? Diikuti dengan Pandu Puteri Tunas, iaitu umur 9 hingga 12 tahun. Okay. Seterusnya Pandu Puteri Remaja umur 11 hingga 13. Pandu Puteri Ranger umur 16 dan 17. Okay. Pandu Puteri Clover umur 18 hingga 30. Jadi mereka ni berada di institusi pengajian tinggi dan ada juga yang dah bekerja. Dan kita ada juga kategori Pandu Puteri Kadet, iaitu guru pelatih di Institut Pendidikan Guru, KPM. Okey, terima kasih Puan. Dan sekarang ni mungkin Irfan nak tanya Puan, untuk mereka di umur dewasa ni, apa program yang boleh mereka sertai? Persatuan Pandu Puteri Malaysia menyediakan juga latihan pemimpin, perkembangan pembelajaran untuk semua pemimpin yang bagi Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Ramainya adalah daripada guru, tetapi ada juga pemimpin yang terdiri dari bukan guru. Jadi maknanya kalau mana-mana yang teringin nak jadi atau yang berminat untuk menyertai Pandu Puteri, seperti yang disebut tadi, tidak ada had umur, dan betul, tidak juga semestinya menjadi seorang guru. Kita ada satu lagi kategori, iaitu Guild Trefoil. Dan mereka ni memang untuk ahli yang bukan Pandu Puteri ataupun bekas Pandu Puteri. Okey, itu dari segi cara untuk sertai. Dan bagaimana pula program-program macam ni, kalau mereka dah sertai, apa antara program yang boleh mereka laksanakan?
Jadi program yang saya sebut tadi boleh didapati dalam buku jurnal berikut. Okey. Semua program yang disebut sama ada apa yang mereka boleh lakukan, pilihan, ada lencana yang wajib, ada yang pilihan mengikut minat mereka. Baik. Boleh didapati dalam buku-buku tersebut. Saya teringat satu perkataan program ini iaitu program WAX. Ya betul. Mungkin Pak boleh ceritakan apa itu program WAX dan kebaikan program WAX ini, silakan. Ya betul. Program WAX, WAX tu maknanya World Association of Girl Guides and Girl Scouts. Alright. Atau Persatuan Pandu Puteri dan Pengakap Puteri Sedunia. Mereka ada mengeluarkan program juga yang dijalankan oleh Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Okay. Antara program-program yang memang dijalankan secara meluas adalah Free Being Me, Action on Body Confidence. Jadi ini adalah kempen mengenai keyakinan diri berdasarkan rupa paras dan bentuk badan masing-masing. Betul. Okay. Ya, dan ada juga Stop the Violence, program Stop the Violence ni iaitu hentikan keganasan terhadap wanita. Dan ini, dan di bawah program ini, Ahli Pandu Puteri Malaysia telah menjalankan kempen iaitu hentikan perkahwinan di bawah umur 18 tahun. Isu yang menarik Puan sebenarnya. Ya betul. Jadi berikut boleh dilihat poster-poster yang telah disediakan oleh Ahli Pandu Puteri sendiri. Mereka menyertai bengkel di mana mereka belajar untuk membuat poster tersebut. Betul. Supaya mesejnya dapat disampaikan kepada masyarakat. Jadi ini adalah poster-poster yang telah dihasilkan oleh Ahli Pandu Puteri sendiri. Betul, dan saya rasa Puan, ini merupakan satu inisiatif yang sangat bagus oleh pihak Persatuan Pandu Puteri Malaysia untuk sama-sama kita ketengahkan isu yang ada dalam masyarakat kita, Puan kan? Ya, betul. Sebab kalau bukan kita, siapa lagi yang nak menolong masyarakat? Jadi terima kasih Puan atas penjelasan yang telah diberikan, dan kita akan teruskan dengan pelbagai lagi perkongsian selepas ini. Tetapi sekarang kita berhenti berehat seketika hanya di Badan Uniform Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Terima kasih. Sama-sama. Bertemu kembali kita dalam Badan Uniform Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Kita ada Puan Cempaka dan di sebelah sana kita masih belum berkenalan dengan Puan Nur Zahidah. Assalamualaikum Puan, apa khabar? Assalamualaikum. Jadi untuk mulakan perbincangan, apa kata kita persilakan Puan Cempaka? Terima kasih Irfan. Sama-sama. Untuk STEM, Persatuan Pandu Puteri Malaysia telah melancarkan program Gear Up Challenge, iaitu satu lencana dan program usaha sama bersama Bay Systems, British Aerospace Engineering Systems. Baik. Dan di dalam program ini terdapat 18 aktiviti yang boleh dipilih oleh Ahli Pandu Puteri yang mana dia nak buat. Jadi dalam program tu dia ada memaparkan atau mendedahkan Ahli Pandu Puteri kepada pelbagai jurusan atau bidang kejuruteraan. Maknanya ada kejuruteraan biomechanical, biomekanik, kejuruteraan astronautika, kimia dan juga kejuruteraan awam. Dan untuk setiap aktiviti itu juga ada mengisahkan latar belakang mengenai sumber inspirasi bagi jurutera wanita. Program STEM ni diketengahkan untuk memupuk minat Ahli Pandu Puteri supaya lebih ramai menjurus ke arah bidang kejuruteraan. Betul, sebab pandangan masyarakat di luar sana Puan, sebenarnya jurutera ni adalah semuanya lelaki mungkin. Tetapi kita nak memupuk semangat itu di mana perempuan dan wanita juga boleh menjadi seorang jurutera kan? Ya betul. Okey, dan di depan kita sekarang ni Puan, ada apa ni? Ini salah satu daripada aktiviti yang pernah dan masih dijalankan oleh Ahli Pandu Puteri. Dia lain-lain kategori umur tu, dia ada syarat-syarat yang berlainan. Maknanya kalau Pandu Puteri Tunas, dia kena buat 4 aktiviti. Pandu Puteri Remaja 6, Pandu Puteri Ranger 7, Pandu Puteri Clover 8. Jadi salah satu usianya makin banyak aktiviti. Banyak aktiviti untuk dapat rencana ni. Jadi ini adalah satu pilihan yang selalunya Ahli Pandu Puteri gemar membuatnya, iaitu bina tangan mekanik. Okey. Jadi kita cara untuk membuatnya ialah satu cardboard di tekap tangannya. Okey, kita buat bentuk tangan kita menggunakan pen. Betul. Jadi lepas ni saya buat secara ringkas ya. Lepas tu dipotong mengikut. Jadi akan menjadi macam ni. Okey. Ya. Dan lepas tu kita guna penyedut minuman. Ya, yang kita potong-potong dan ditampal ke cardboard ini. Okey, betul tempat jari-jari. Dan juga menggunakan tali, diletakkan di tengah begini. Dan kemudian Ahli Pandu Puteri boleh menarik
tangannya macam tu, oh, okay. Dan boleh bergeraklah, maknanya bergerak jari-jari tersebut. Aha. Jadi umpamanya straw ni adalah tulang. Dan tali ni adalah tendon. Baik. Jadi bila kita buat aktiviti ini dengan ahli bantu putri, kita terangkan bahawasanya kejuruteraan ini digunakan untuk para jurutera membuat lebih kajian putus tangannya dan untuk menggantikannya dengan tangan robotik. Jadi itulah salah satu daripada cara dan teknik betul ya. Sebab saya rasa poin ini satu inisiatif yang sangat bagus untuk memberi pendahan kepada remaja di luar sana, terutamanya wanita, untuk mengenali dunia kejuruteraan. Terima kasih puan. Ya, betul. Dan kita akan beralih pula kepada soalan seterusnya dari segi sekuriti cyber. Kita persilakan puan Nur Zainah, silakan. Ya, jadi aktiviti program seterusnya ialah aktiviti sekuriti cyber ataupun cyber security. Dan program ini merupakan program baru yang baru kita terima, iaitu sebagai rakan pelaksana lokal untuk ASEAN Cyber Security Skilling Program. Dan di sini kita cuba melatih nanti selamai 80 orang master trainers atau jurulatih utama, yang kemudiannya mereka akan melatih pula ahli-ahli seramai 4,000 orang. 4,000 orang, kekuatan pelatih 80 orang je. Ya. Mantan pelatih. Ya. Dan sebelum itu juga kami telah melaksanakan dua sesi program berkaitan dengan security cyber ni. Pertama ialah berkaitan dengan cyberbullying. Cyberbullying. Ataupun pembulian cyber. Okey. Jadi di situ kita adakan saudara dalam talian dan kita bekerjasama dengan Universiti Putra Malaysia. Baik, UPM. Ya, UPM. Dan juga satu lagi baru-baru ini, cyber crime. Atau jenayah siber. Okay. Ya. Dan juga diadakan secara dalam talian juga dengan pelajar-pelajar Universiti Putra Malaysia. Terima kasih puan. Okey, puan nak tambah sikit lagi? Ya, perkara atau topik-topik yang mereka kongsikan bersama kami, antaranya lah taktik phishing. Yes, betul. Body shaming ataupun kecam badan, gangguan seksual. Dan juga keselamatan telekomunikasi. Baik, terima kasih puan. Kita nak beralih pula kepada soalan seterusnya mengenai kesihatan mental. Mungkin boleh dikongsikan oleh puan. Tak apa, kita bagi platform ni. Silakan puan. Ya, berkaitan kesihatan mental juga. Kita dapati kebelakangan ini ramai antara remaja kita menghadapi masalah mental. Setuju. Ya, apa-apa entah lagi sejak pandemik COVID tadi ramai. Justru kita sebagai Persatuan Pelajar Malaysia mengambil tindakan proaktif. Baik. Kita adakan sesi-sesi berkaitan dengan kesihatan mental. Jadi kita dalam sesi itu kita dedahkan kepada ahli-ahli tentang pertubuhan-pertubuhan yang mereka boleh hubungi. Kepada puan Cempaka, sedikit persoalan kepada saya mengenai anugerah yang terlibat dalam program utama. Silakan puan. The Duke of Edinburgh International Award yang dikenali di Malaysia sebagai anugerah remaja perdana rakan muda dijalankan oleh Persatuan Pandu Putri Malaysia untuk ahli-ahlinya juga. Jadi program tersebut berjalan selari, maknanya aktiviti yang dijalankan oleh Persatuan Pandu Putri Malaysia, programnya juga boleh digunapakai untuk Duke of Edinburgh Award. Baik. Dan aktiviti yang dijalankan di sana juga boleh dipakai untuk program Persatuan Pandu Putri Malaysia. Oh, maknanya sama taraf lah. Ya, dapat dua. Dapat dua lancana. Satu kebangsaan, satu antarabangsa. Ya, betul. Wow, jadi kita kena sama-sama cuba dapatkan anugerah tersebut untuk mendapat dua lancana di peringkat kebangsaan dan juga peringkat antarabangsa. Terima kasih puan Cempaka, puan Nur Zainah. Kita akan berhenti berat seketika. Jadi, teruskan bersama kami tentunya dalam Badan Uniform Persatuan Pandu Putri Malaysia selepas ini. Bertemu kembali kita dalam Badan Uniform Persatuan Pandu Putri Malaysia. Kita masih bersama dengan Puan Cempaka dan Puan Nur Zainah tentunya. Okey, Ifan pernah dengar Persatuan Pandu Putri Malaysia ni ada banyak melaksanakan kempen di luar sana, dan Ifan pernah ternampak kempen plastik tightness. Mungkin boleh pun ceritakan sedikit. Terima kasih Ifan. Sama-sama. Kempen tentang pencemaran plastik bermula dengan Plastic Tightness Challenge. Okay. Kempen tersebut telah dijalankan mulai Disember 2019 hinggalah ke Januari 2020, dan dia ada tiga tahap. Tiga tahap? Ya. Okay. Disertai oleh lebih kurang 3,500 peserta yang terdiri daripada ahli pandu putri dan juga bukan ahli pandu putri. Okay. Jadi kempen ini termasuklah mereka yang bukan ahli pandu putri. Dan untuk penerangannya lebih lanjut,
saya serahkan kepada Puan Zaidah. Okey, kita serahkan kepada Puan Nur Zaidah. Nampaknya Puan pun tak sabar. Kawan. Okey, sebenarnya Plastic Tetanus Challenge ni diteruskan dengan fasa ketiga, yang digelar sebagai Wave Makers. Wave Makers, okey. Dan kami telah memilih seramai 22 orang ahli pada putri remaja dan ranger, di mana mereka dilatih oleh REC sendiri selama sebulan. Dan mereka perlu melaksanakan dua aktiviti utama. Okey, yang pertama. Yang pertama iaitu Advocacy Plan. National Advocacy Plan. Program sokongan. Ya, program sokongan. Dan kedua, Community Action Plan. Jadi, ahli-ahli ini, kami berjumpalah seberapa kerap yang mungkin. Baik. Dan kita merancang. Dan antara aktiviti yang ada dalam advocacy plan ni, antaranya ialah lobbying. Dan kita buat petition. Dan kita buat memorandum kepada KASA. Dan juga kita adakan forum dan pertandingan video dan poster digital. Antara isu-isu yang dipertengahkan dalam kempen itu, Puan, silakan. Isunya adalah tentang kita, tujuan matlamat utama kami adalah untuk mengurangkan, juga mengelakkan daripada penggunaan plastik sekali guna. Dan kemudian bagi Community Action Plan, kita adakan Pandemic Plastic Rush. Pandemic Plastic Rush. Kalau itu berkaitan apa pula, Puan? Iaitu kita adakan aktiviti selama 5 minggu yang disertai oleh lebih kurang 6,000 ahli pandu putri dan bukan ahli pandu putri. Termasuk ibu bapa dan sebagainya. Jadi mereka perlu hantar aktiviti pertama, ada minggu pertama, minggu kedua, ketiga. Dan antaranya ialah plogging. Maknanya kita jogging dan kutip sampah. Jogging dan kutip sampah. Ya. Itu nama dia plogging. Plogging. Okey, faham. Patutlah plogging. Okey. Yang kedua, kita adakan aktiviti kreatif. Jadi inilah antara hasil yang kita. Menggunakan plastik, Puan. Ya, ini semua plastik buang. Boleh Puan angkat dan tunjuk kepada kamera dan penonton di luar sana. Ini daripada plastik buang. Ini saya buat sendiri. Puan buat sendiri. Wah, boleh kata pakai untuk Puan. Okey. Yang ini tabung. Ibu bapa pakai juga. Okey, ni plastik kononnya budak-budak lah main gitar. Oh. Betul gitar. Okey. Dan ni coaster. Semua ni daripada plastik. Semua ni daripada plastik warna-warni. Jadi kita boleh gunakan untuk letak cawan. Ya, letakkan pan-pan pinggan apa semua. Boleh. Ya, periuk. Boleh. Boleh juga. Ya. Kita adakan sesi voice out. Maknanya mereka, kita tungkil bakatlah ahli-ahli kita untuk menyanyi ke, berpantun ke, dan hantar video. Semuanya dalam seminggu lah. Dalam seminggu-seminggu mereka hantarkan aktiviti mereka tu. Lirik dia tu perlu berkenaan. Lirik mesti. Seni kata tu perlu berkenaan plastik. Pencemaran plastik. Pencemaran plastik. Itu okey. Baik, satu perkara yang menarik di mana kita dalam masa kita mendidik, kita berhibur juga. Kita tak naklah bosan kan. Betul. Tahu budak pandai putri ni kanak-kanak ataupun remaja ni semua, mereka suka menyanyi. Suka menyanyi. Jadi kita berilah peluang mereka menunjukkan bakat. Macam Puan sendiri suka menyanyi ke? Oh, suka juga. Suka juga. dan ini adalah antara lencana. Yang ini yang plastik tightness ni, kita berikan kepada yang telah sempurnakan 3 tahap itu tadi. Dan yang ini yang buat pandemik plastik rush tadi lah. Dan kita berikan lencana butang. Yang ini sama juga. Baru juga disebut bahawa lencana tersebut adalah lencana WEX, tapi usaha sama dengan UNEP, United Nations Environment Program. Itu merupakan hasil kerjasama antara dua pihak tersebut. Dan satu lagi plastik. Plastik Busters. Ini kita baru lepas melancarkan program Plastic Busters, iaitu program ini ialah ahli-ahli menjadi sebagai ejen untuk memastikan kita kurangkan penggunaan plastik. Kurang plastik, dan mereka boleh adakan pelbagai aktiviti lah. Apa pun yang macam aktiviti, kita menyapu, bersihkan taman ke, beach cleaning ke, ataupun bantai. Kita buatkan recycling, kita beri pendedahan kepada masyarakat tentang bahaya plastik. Dan kalau boleh gunalah plastik yang bahan yang kita boleh guna semula. Bukannya plastik yang kita pakai sekali terus buang ke laut. Sebab kalau kita boleh lihatlah, penggunaan plastik di negara kita pun semakin lama makin meninggi. Betul. Kalau kita pergi shopping mall, kita pergi beli barang pun, kadang-kadang ada pilihan di mana kita nak pakai plastik yang diberi ataupun kita boleh bawa barang beg sendiri untuk kita bawa ke pasar. Baik, terima kasih lagi sekali kepada Puan Nur Zaidah, Puan Cepaka juga atas segala perkongsian untuk episod kali ini. Jadi sebagai pengakhiran, kita nak dapat sikit kesimpulan. Siapa yang nak kongsikan kesimpulan?
Oh, tadi maknanya tadi telah yang saya katakan tadi, maknanya daripada semua program aktiviti ini kita dapat memberikan aktiviti untuk mereka dapat manfaatkan daripada semua yang kita kongsikan dengan ahli-ahli dan mereka dapat bantu dalam kehidupan mereka seharian. Betul. InsyaAllah. Baik, terima kasih Puan atas kesimpulan yang telah diberikan. Jadi Ifan nak pas kepada Puan Nuzaidah untuk ajak mereka di luar sana untuk sama-sama sertai Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Baiklah, saudara-saudara sekalian, tuan-tuan, masyarakat semua, saya menyeru puan-puan untuk menyokong kami, aktiviti-aktiviti dan program kami. Maka sertailah Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Baik, terima kasih banyak. Dan Persatuan Pandu Puteri Malaysia juga baru sahaja melancarkan kategori baru iaitu Sahabat Pandu Puteri yang terbuka kepada semua untuk termasuk kaum lelaki. Oh, saya Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Jadi, sertailah kami sebagai Sahabat Pandu Puteri Malaysia. Baik, saya lah tu sahabat yang baru tu. InsyaAllah. Okey, terima kasih banyak-banyak kepada Puan Nuzaidah dan Puan Cempaka kerana bersama Ifan untuk episod kali ini. Sebelum kita akhiri, sebab Puan Nuzaidah ni suka menyanyi. Ya, betul. Jadi, apa kata kita menyanyi sikit? Silakan, Puan. Kita ikutlah Puan Nuzaidah. Okey. Saya tak tahu asal lagu ni, tapi dia mula. Kumala, kumala, kumala vista. Kumala, kumala, kumala vista. Oh no, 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 not the vista. Oh no, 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 not the vista. Ini mini desa mini wala wala mini. Ini mini desa mini wala wala mini. Eza mini zola mini wala wa. As a mini zola mini uwa lawa. Beat diddle dotten chun. Beat diddle di oton doton. Bobo ba di ten doton. Okey, berikan tepukan untuk mereka. Terima kasih Puan. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Didik TV KPM.